إلى حضرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح أزواجه وذريته وأصحابه التابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح أنبياء المرسلين وأولياء الله الصالحين والعلماء العاملين وإلى أرواح مشائخنا ومعلمنا وآبائنا وأمهاتنا وإلى أرواح المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa dunal jahri minal qawli bil ghudwi wal asal wa la takum minal ghafilin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nuril anwar wa ala alihi al-adhar wa ashabil ahyar wa sallim tasliman katsira. Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatika kama nawwartal arda binuri syamsika abadan abada birahmatika ya arhamar rahimin. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian, insyaallah kuliah kita pada malam ini walaupun masa yang diperuntukkan singkat, insyaAllah kita akan gunakan untuk menyambung penjelasan atau pencerahan mengenai masalah yang kita hadapi dalam usaha kita memperkasakan iman kita. Antara musuh iman kita yang utama ialah sifat lalai. Seseorang yang lalai maknanya lupa bukan pada akal, tapi lupa lalai di dalam hati, yang diistilahkan ghaflatul qalbi. Setiap orang mukmin yang diserang oleh penyakit ghaflatul qalbi, hati lalai, maka itu menandakan imannya lemah. Sebaliknya, kalau hati seorang mukmin itu tidak ghaflah, hidup dan sedar, yang diistilahkan intibah atau yaqadah atau hudur ma'allah atau ghaibah amma siwal madhkur, yang lain daripada Allah tidak diingat
di dalam hati, maka orang tersebut mempunyai iman yang kuat. Kita telah pun mendengar satu ayat dalam mukadimah kuliah tadi, ayat di mana Allah mengajar kita untuk menghilangkan sifat ghaflatul qalbi. Bismillahirrahmanirrahim. Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa dunal jahri minal qawli bil ghudwi wal asal wa la takum minal ghafilin. Hendaklah kamu sebut dan ingat nama Tuhan kamu Allah fi nafsika, di dalam hati kamu, dalam keadaan hati kamu merendah diri, tadarru' kepada Allah dan takut kepadanya tanpa ada suara, karena disebut dalam hati Allah, Allah. Bil ghudwi wal asal, sepanjang masa, siang dan malam. Wala takum minal ghafilin, maka janganlah kamu menjadi orang yang berhati ghaflah. Ayat ini adalah ayat 205 surah Al-A'raf. Asal ayat ini diturunkan, ditujukan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Rasulullah SAW wajib berzikir di dalam hati, menyebut Allah, Allah, Allah terus menerus sepanjang masa, tanpa ada suara, sehingga hati Rasulullah tadarru' kepada Allah, takut kepada Allah, hilang lalai. Bagaimanapun, sebahagian ulama tafsir, terutamanya Syekh Fakhrul Razi, Syekh Fakhrul Razi meninggal dunia tahun 606 Hijrah, 606 Hijrah. Berarti beliau hidup di abad yang ke-6, wafat awal abad ke-7. Beliau adalah seorang ulama yang terkenal. Abad yang ke-6 dianggap sebagai mujaddid abad ke-6. Mujaddid abad ke-5 ialah Imam Ghazali. Jadi Syekh Fakhrul Razi memang pakar di bidang akidah, di bidang tauhid. Beliau juga pakar di bidang tafsir. Menurut pandangan beliau, walaupun ayat ini asal diturunkan, ditujukan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi diwajibkan oleh Allah berzikir dalam hati, menyebut Allah, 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 supaya sifat ghaflatul qalbi hilang, supaya Rasulullah sepanjang masa, siang dan malam, terus hati Rasulullah terus menyebut Allah, Allah, Allah. Kata Syekh Fakhrul Razi, berdasarkan kepada lafaz ayat tersebut, maka umatnya juga seperti kita wajib berzikir seperti yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan boleh rujuk dalam kitab tafsir Fakhrul Razi yang dikenali dengan Tafsir Kabir,
atau tafsir Fathul Ghaib. Jadi kata Syekh Fakhrul Razi, kita wajib berzikir dalam hati, menyebut Allah, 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 Allah. Terutamanya apabila kita sadar ghaflatul qalbi, lalanya hati kita tak boleh hilang kecuali dengan berzikir, menyebut Allah, Allah di dalam hati. Setiap kita yang menyadari, yang memahami dirinya tidak dirinya tidak berupaya, ya, usaha-usaha yang telah dibuat tidak berupaya untuk menghilangkan ghaflatul qalbi, maka bagi orang tersebut wajib berzikir, menyebut Allah, Allah, Allah. Karena Allah Subhanahu wa taala menyebutkan dengan jelas di hujung ayat itu, wala takum minal ghafilin. Jangan sekali-sekali kamu jadi orang mukmin yang berhati ghaflah, lalai. Karena seseorang mukmin yang hatinya ghaflah, imannya lemah. Sebaliknya, hati seorang mukmin yang sentiasa ingat Allah itu membuktikan imannya sempurna. Tuan-tuan dan puan-puan, hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian, saya selalu terfikir begini, bila kita cuba nak bertatih-tatih bangun malam, nak buat tahajud, nak sembahyang tahajud, sembahyang taubat, sembahyang apa saja, kita ingat nak jumpa ustaz, macam mana aku nak buat amalan tahajud malam ini, macam mana cara nak sembahyang taubat, macam mana cara nak sembahyang hajat, macam mana cara nak sembahyang awabin dan sebagainya. Tapi tidak begitu bila kita menghadapi masalah zikir. Bila kita menghadapi masalah zikir, kita rasa dah boleh, tak payah belajar. Sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sama saja. Bila Allah sebutkan tadi ayat 205 surah Al-A'raf, tentulah kita bertanya, macam mana nak melakukan zikir dalam hati ini? Kepada siapa saya belajar? Timbullah tuan-tuan kewajipan kita mencari seorang yang mahir dalam bidang zikir dalam hati. Bukan semua orang alim boleh ajar, tak boleh. Jadi itulah selalu saya terfikir, dalam amalan-amalan biasa kita berlapang dada, aku ni jahil bab ini, aku nak belajar. Tapi bab zikir ni kita kurang berlapang dada, sebab kita fikir senang zikir, la ilaha illallah, zikir. Sebenarnya tuan-tuan, amalan zikrullah ni lebih sulit lagi, masalahnya lebih besar lagi, resikonya pun lebih besar. Sebab itu kita kena belajar daripada ulama yang memang ahli. Coba tuan-tuan ingat masing-masing, siapa yang dah berumur 60 tahun
Siapa yang dah berumur 60 tahun, 50 tahun, 40 tahun ke, atau berapa? Pernah tak kita teringat, aku nak cari orang yang boleh ngajar aku berzikir seperti yang Allah suruh dalam ayat 205 surah Al-A'raf? Ada tak? Pengalaman saya pun tak ada, tuan-tuan. Sehinggalah saya berumur 40 tahun pada tahun 80, seorang rakan belajar bahasa Melayu dulu. Dia bukan ustaz, dia bidang di ekonomi ya, tapi kawan baik masa belajar bahasa Melayu. Dipanggil saya, ustaz, mari kita belajar zikir. Zikir apa? Dia pun cerita. Akhirnya, tuan-tuan, saya pun cuba bersungguh-sungguh buang masa, pergi bersama, jumpa guru dia. Akhirnya guru yang saya temu inilah mengajar saya zikir dalam hati, Allah, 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 Allah. Walaupun dia bukanlah ulama besar, tetapi dia memang ahli zikir. Berbagai masalah yang berkaitan dengan zikir dia dapat menerangkan, dan dia dapat memimpin murid-muridnya yang ramai. Jadi kita pahamilah seterusnya, tuan-tuan. Zikir dalam hati ini seperti yang diajar dalam tarekat Naqsabandiyah, memang ada asasnya yang jelas dalam Quran dan dalam sunnah Rasulullah SAW. Memang hati Rasulullah itu secara otomatik berzikir Allah, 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 tak pernah berhenti. Semasa Rasulullah tidur pun Allah, Allah. Janganlah kita merasa kita tak boleh berzikir terus menerus 24 jam dalam hati. Sebenarnya boleh, tuan-tuan, sekiranya kita dapat latihan, dapat pimpinan yang betul, boleh. Bukan hanya Rasulullah, bukan hanya para sahabat, kita semua diberi peluang, diberi daya dan keupayaan oleh Allah sekiranya kita mau. Bismillahirrahmanirrahim. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah tak akan ubah hal keadaan kita sehingga hati kita sendiri yang berubah. Daripada tak ada kesedaran, tak ada kemauan untuk berzikir dalam hati terus menerus, mesti kita ada kemauan begitu, baru Allah bukakan jalan. Saya ada pengalaman yang mungkin boleh saya ceritakan, yang boleh dikongsi oleh semua hadirin hadirat. Saya ada seorang rakan, dia seorang doktor mata yang pernah berkhidmat di Hospital Seremban, dan akhir beliau berkhidmat di Hospital Besar Kuala Lumpur, pakar mata, Datuk Dr. Muhammad Nur Marah Hakim. Dia meninggal lebih kurang 15 tahun yang lepas. Dia menceritakan kepada saya, sebab saya kagum. Dia jadi pengurusi masjid di Hospital Besar Kuala Lumpur, dan dia selalu panggil saya baca khutbah. Saya kagum,
Kerana Dr. Muhammad Nur Marah Hakim ni dia bertarekat Naqsabandiyah, rajin berzikir. Biasanya orang profesional macam itu jarang yang beramal dengan amalan tarekat. Jadi saya tanya, apakah yang menurunkan Datuk Naqsabandiyah? Dia ceritakan begini, ketika dia melakukan operasi mata seorang daripada Indonesia, dia dengar semasa apa itu dibius, tak sedar. Datuk ni dengar dekuban jantung, tidak seperti pesakit lain, tapi jantung pesakit ini menyebut dengan terang, Allah, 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 tak putus-putus. Dia cuba lagi dengar, pagi, tengah hari, memang jelas Allah, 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 Allah. Sesudah sedar, ramai orang berkunjung, murid-muridnya. Jadi Datuk ni tanyalah pada muridnya, siapa ni? Ini guru kami yang mengajar tarekat Naqsabandiyah. Itulah akhirnya Datuk Muhammad Nur Marah Hakim ni dia jadi murid pesakitnya ini. Jadi cerita yang saya ceritakan ni betul tuan-tuan. Memang kalau kita dilatih oleh seorang yang mahir dalam zikir sir, kita juga nanti akan dapat berzikir 24 jam, ya, masa jaga, begitu juga masa kita tidur. Sebab itulah Allah SWT ya suruh kita, hendaklah kamu sebut, ingat nama Tuhan kamu Allah di dalam hati kamu. Macam mana nak buat? Belajar pada siapa? Yang ahli. Tadarruan wa khifatan, sehingga hati kamu betul-betul tadarru' kepada Allah dan takut kepada Allah, tanpa ada suara. Wadunal jahri minal qauli, tak ada suara, ya. Karena dalam hati Allah, Allah dalam hati, ya. Bil ghudwi wal asal, sepanjang masa siang dan malam. Ini tafsiran yang dibuat oleh Syekh Fakhr Razi. Gudu artinya pagi, mewakili seluruh siang. Asal artinya petang, mewakili seluruh malam. Sepanjang siang dan malam, wala takum minal ghafilin. Jangan kamu jadi orang mukmin yang berhati ghaflah. Ghaflah ni tuan-tuan, kalau sampai ke muncaknya, kita jadi binatang. Binatang pun lebih baik. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad dara'na li jahannama katsiran minal jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha walahum a'yunun la yubsiruna biha walahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adallu ulaika humul ghafilun. Ulaika humul ghafilun. Sesungguhnya kami sediakan untuk isi neraka itu ramai di kalangan jin dan manusia, yaitu jin-jin dan manusia-manusia yang ada hati, tapi mereka tidak mampu menggunakan hati untuk memahami kebenaran Allah. Mereka ada mata, tapi mereka tak mampu menggunakan pandangan mata untuk melihat kebenaran Allah. Mereka ada telinga, tapi mereka tak mampu menggunakan telinga mereka untuk mendengar kebenaran Allah. Ulaika kal an'am, mereka itu seperti binatang ternak, lembu, kambing dan sebagainya. Ulaika humul ghafilun.
Mereka itulah orang-orang yang berhati ghaflah. Jadi ghaflah ni tuan-tuan. Tapi besok di akhirat besok, modal manusia nomor satu lalai. Manusia, majoriti manusia di akhirat ya, memberi jawaban kepada Allah dengan apa? Lalai, tak ingat. Bismillahirrahmanirrahim. Wa id akhadha rabbuka min bani adam min duhurihim dzurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala syahidna an taqulu yaumal qiyamati inna kunna an hadza ghafilin. Allah Ta'ala ada beritahu kita, besok di akhirat jangan kamu berdalih, inna kunna an hadza ghafilin, ya Allah kami lalai, tak ingat sikit pun ketika kami hidup di dunia. Sebab itulah tuan-tuan, penyakit ghaflah ni akan hanya hilang dengan amalan zikrullah, terutamanya zikir sir di dalam hati, seperti yang Allah perintah dalam ayat 205 surah Al-A'raf. Tuan-tuan dan puan-puan hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian, kenapa zikir sir ni akan berjaya menghilangkan ghaflatul qalbi? Kerana bila kita fahami perintah Allah dalam ayat 205, bila kita fahami seperti yang telah diterangkan oleh Rasulullah, diajarkan oleh Rasulullah kepada para sahabat, maka kita akan dapati zikir yang terkandung, yang diperintah oleh Allah dalam ayat 205 surah Al-A'raf ini akan menyentuh empat perkara yang berkaitan terus dengan Allah. Pertama, nama Allah. Yang kedua, sifat Allah, yaitu sifat wujud Allah. Yang ketiga ialah sifat keagungan Allah, dan yang keempatnya ialah sifat kesempurnaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Saya ulangi lagi sekali. Kalau kita pahami atau kita pelajari seperti yang telah dihuraikan oleh Rasulullah, dihuraikan oleh ulama yang beramal dengan zikir sir dalam hati Allah, maka kita dapati zikir sir itu akan melibatkan empat perkara yang berkaitan secara langsung dengan Allah. Pertama apa? Nama Allah. Yang kedua, sifat wujudnya Allah. Kita belajar sifat 20. Sifat yang pertama yang wajib bagi Allah ialah wujud. Sayangnya kita pelajari itu saja, kita tak amalkan sifat wujud. Tapi bila kita berzikir dalam hati, rupanya sifat wujud itu kita amalkan. Macam mana caranya? InsyaAllah nanti saya akan terangkan. Yang ketiganya, melibatkan sifat keagungan Allah atau sifat jalalullah atau sifat uluhiyah Allah. Dan yang keempatnya ialah sifat kesempurnaan Allah,
sifat jamalullah atau sifat rububiyah Allah Subhanahu wa taala. Ini 4. Kalau kita bertanya atau kita hati kita bertanya, kalau hati kita bertanya, nama Allah itu banyak, ya, dan Allah perintah supaya kita menyebutnya. Allah Ta'ala berfirman kepada Rasulullah, Bismillahirrahmanirrahim, Qul id'ullaha aw id'ur rahmana ayyamma tad'u falahul asmaul husna. Ya Muhammad, kalau engkau sebut Allah atau Ar-Rahman atau apa-apa saja boleh, sebab bagi Allah mempunyai asmaul husna. Nama Allah itu ada 99, sebagaimana yang kita tahu. Allah suruh supaya kita sebut, bukan pelajari saja, sebut. Qul Allah, ya Muhammad, engkau sebutlah Allah, ya. Jadi antara nama-nama Allah 99 tadi, yang paling banyak, paling biasa disebut ialah Allah. Allah. Allah itu dalam ilmu tauhid dikenali sebagai Ismul Dzatil Aliyah. Siapa yang ingat Bajanzi, Syekh Ja'far Bajanzi, kan dia menyebutkan abtadi'ul imla'a bismidzatil aliyah, aku memulakan penulisan tentang sejarah Nabi ini dengan ismidzatil aliyah, Allah. Jadi kalimah Allah, nama Allah itu paling banyak kita sebut. Siapa yang paling banyak menyebut dan menyebut tak berhenti-berhenti, memang akan menguatkan iman. Yang kedua, sifat wujud. Macam mana kita berzikir sebut Allah juga melibatkan sifat wujud. Karena ketika kita berzikir Allah, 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 mestilah kita ingat adanya Allah. Kalau kita zikir Allah, Allah, Allah dalam hati ke di lidah ke, tak ingat wujudnya Allah, zikir kita tak akan jadi zikir. Zikir kita tak menjadi, ya? Jadi ketika kita zikir Allah, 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 mestilah ingatkan adanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Sifat Allah, sifat yang wajib bagi Allah yang pertama ialah wujud. Diikutilah keagungannya. Allah Maha Agung. Kita selalu sebut Allahu Akbar, Allah Akbar, ya. Yang keempatnya, ingatkan sifat kesempurnaan. Tadi kita baru dengar tanda bang, sampai sini saja ke ataupun macam mana saya tak tahu, Haji. Iya, sudah tekan ni je. 845. Kita dapat lampu hijau sampai 845. Jadi tuan-tuan, saya ringkaskanlah, ya. Syekh Fahru Razi kata, kita umat Nabi Muhammad wajib berzikir dalam hati Allah, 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 sambil mengingatkan sifat wujudnya Allah, kewujudan Allah, keagungan Allah, supaya hati kita takut kepada Allah.
ingat kesempurnaan Allah supaya hati kita tenang. Hati seorang mukmin itu bila ingat Allah mesti takut, diikuti dengan tenang. Kalau takut terus mati, tak boleh. Karena Allah itu di dalam Quran, kalimah Allah itu didekatkan dengan ilahun dan rabbun hampir 1000 kali. Tengok Bismillahirrahmanirrahim. Wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Betul kan? Bismillahirrahmanirrahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallah la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Kalau kita tengok dalam Quran tuan-tuan, kalimah Allah itu didekatkan dengan ilahun dan rabbun hampir 1000 kali. Berapa kali? Hampir 1000 kali. Apa pengajarannya? Mesti kita ambil perhatian berat. Tentang apa? Tentang uluhiyah, keagungan Allah. Dan yang kedua, rububiyah. Apa maknanya? Kesempurnaan Allah. Kita sebut Rabbul Alamin, Rabbal Alamin. Falyabudu Rabb hadzal bait. Rabb. Jadi tuan-tuan, bila kita berzikir Allah, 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 kita hendaklah ingatkan wujudnya Allah, keagungan Allah, kesempurnaan Allah, supaya betul-betul kita ingat Allah, hilang ghaflah. Di dalam ayat yang lain Allah sebutkan lebih jelas. Misalnya dalam ayat 56 surah Al-A'raf, Allah perintah kita, Bismillahirrahmanirrahim, wad'uhu khaufan wa tam'ah. Ringkas saja, wad'uhu khaufan wa tam'ah. 4 perkataan saja. Wad'uhu, macam mana kita nak melakukan ud'ullah? Wad'uhu, kita sebut Allah, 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 Allah. Itu ud'ullah, sambil mengingatkan wujudnya Allah. Khaufan, ingatkan keagungannya, hati kita takut. Wa tam'a, ingatkan rububiyahnya. Allah itu Tuhan yang maha sempurna, rahmatnya, kasih sayangnya, pentadbirannya, urusannya, pelindungannya, semua sempurna, menyebabkan kita jadi tenang. Allah tempat pergantungan hati kita sepenuhnya. Terbentuklah sifat tawakal. Hati kita bergantung kepada Allah yang maha sempurna. Wad'uhu khaufan wa tam'ah. Sebab itulah tuan-tuan, bila kita berzikir terus menerus Allah, Allah, Allah dalam hati, terus menerus, memanglah tuan-tuan, dalam pengalaman saya dulu belajar zikir sir dalam hati ini, Allah, Allah, buat setengah jam pun kita dah rasa lemas, tetapi bila kita dah dipimpin, diajar, dah berbulan-bulan, akhirnya tuan-tuan, kalau zikir Allah, Allah dalam hati ini beberapa jam pun tak ada masalah, tak ada masalah. Jadi bila sudah sebati zikir Allah, Allah, sambil kita ingatkan kewujudan Allah, keagungan dan kesempurnaan,
maka insya-Allah sifat ghaflah hilang, terbentuklah iman kita, iman yang sempurna. Iman yang sempurna. Inilah yang ditunjukkan oleh Allah. Contohnya dalam Quran ayat 190 hingga 191 surah Al Imran. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatil liulil albab alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Sesungguhnya di dalam kejadian-kejadian yang di langit maupun kejadian-kejadian yang di bumi maupun dalam peredaran masa malam dan siang terdapat tanda-tanda yang menunjukkan kewujudan Allah, keagungan Allah, kesempurnaan Allah yang dapat disaksikan oleh pandangan hati, pandangan roh ulul albab. Soalan, kita nampak tak? Pandangan hati kita nampak tak ayat-ayat Allah yang tersirat dalam semua kejadian seperti yang dialami oleh golongan ulul albab? Jawabannya, kita tak pernah nampak. Yang kita nampak inilah pandangan mata kepala kita. Pasal apa? Kita ghaflah, hati kita ghaflah. Bila hati kita ghaflah, kita hanya boleh gunakan pandangan mata. Tengok ni dalam masjid ini, di luar masjid sana, dongak ke langit, nampak bulan, nampak awan, nampak matahari, nampak pokok-pokok. Pasal apa? Hati kita ghaflah. Pasal ghaflah, tidak berzikir dan tafakur. Tapi ulul albab ini tuan-tuan sentiasa zikir dan tafakur. Allah, Allah, tafakur wujudnya Allah, keagungan Allah, kesempurnaan Allah. Maka Allah bukakan, kasyafkan berbagai hijab yang melindungi pandangan mata hati, pandangan roh mereka. Karena itulah mereka nampak apa saja yang tersirat dalam semua kejadian. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatil liulil albab. Allah Ta'ala berfirman tuan-tuan, bismillahirrahmanirrahim, wa kasyafna anka ghita'aka fabasarukal yawma hadid. Maka kami Allah kasyafkan berbagai ghita, penutup, hijab yang melindungi pandangan hati kamu. Maka pandangan hati kamu ketika itu tajam dan tembus, seperti yang Allah lakukan terhadap golongan ulul albab. Kita ni tuan-tuan, alhamdulillah juga dengan mata kepada kita tengok zahir kejadian, kita gunakan akal kita beriman. Tapi orang-orang yang bukan Islam, mereka tak mampu gunakan akal, walaupun mereka nampak seperti kita nampak. Tetapi kalau boleh, Allah bagi peluang kita sesudah kita mengenal Allah dengan akal, dengan mata kepala. Kalau boleh, biarlah kita mengenal Allah dengan hati. Biarlah kita mengenal Allah dengan hati. Dengan akal kita belajar ilmu tauhid, dengan hati kita belajar merusi zikir. Begini tuan-tuan, siapa saja yang pernah belajar ilmu tauhid, tentulah
masih ingat ya, dalil mengenal Allah dua. Pertama, dalil nakli, dalil yang dinakalkan daripada Quran dan hadis ya. Yang kedua, dalil akli, dalil logik akal. Betul kan? Tetapi tuan-tuan, ada satu lagi dalil, yaitu apabila kita mengenal Allah menerusi zikir. Dalil ini disebut dalil yang dilihat oleh pandangan hati, ayatun masyhudah. Bila kita belajar tasawuf, saya belajar tasawuf tuan-tuan, saya terperanjat, oh rupanya dalil mengenal Allah ni ada 3. Baik jugalah saya belajar tasawuf. Yang pertama tu ayatun makru'ah, ayat-ayat yang dibaca, ayat Quran. Yang kedua ayatun mar'iyah, tanda-tanda yang dilihat oleh mata kepala, dalil akli. Yang ketiga ayatun masyhudah, dalil-dalil yang dimusyahadahkan oleh pandangan hati atau roh, seperti yang dialami oleh golongan ulul albab. Hari itu sudah saya terangkan ya. Rasulullah ada menyebut tentang ilmu. Kata Rasulullah, al-ilmu ilmani, ilmun sabitun fil qalbi fadzaka ilmun nafi' wa ilmun fil lisan fadzaka hujjatullah ala ibadihi. Rasulullah kata ilmu itu 2. Satu ilmu yang tetap dalam hati, itulah ilmu yang memberi faedah, menghidupkan hati, memperkasakan iman, menghampirkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Satu lagi ilmu di lidah. Inilah ilmu kita. Ilmu di lidah inilah yang Allah jadikan ukuran di akhirat nanti untuk menentukan nasib seseorang. Kalau baik, masukkan ke surga, kalau jahat dimasukkan ke neraka. Ilmu dalam hati ini tuan-tuan ya, dapat dicapai dengan menerusi amalan zikir dan tafakur, seperti ulul albab tadi. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatil li ulil albab. Tuan-tuan pernah terfikir tak, kenapa golongan ini digelarkan oleh Allah ulul albab? Kita ni apa? Kenapa digelarkan ulul albab? Albab itu tuan-tuan daripada lubbun. Lubbun itu ialah satu tingkat hati yang dalam. Hati kita ni ya, ada 7 lapis. Dimulai dengan aklun ya, mula-mula itu aklun. Nah, sejak aklun sadrun, alam nasrah laka sadrak. Sesudah sadrun qalbun, sesudah qalbun fuadun, sesudah fuadun saghafun, sesudah saghafun lubbun. Yang keenam kalau kita kata dalam ya, dalam dia ya, aklun itu di luar ya. Sadrun itu sudah ke dalam, qalbun lagi dalam, fuadun lagi dalam, saghafun lagi dalam, lubun lagi dalam, akhir sekali sirrun. Jadi ulul albab ni tuan-tuan, golongan ulul albab ni digelarkan oleh Allah dengan ulul albab kerana mereka mampu menggunakan seluruh bakat-bakat hati. Bila mereka boleh menggunakan lubun, berarti mereka boleh menggunakan roh dan sir. Kita ni akal saja.
akal ni tuan-tuan keupayaannya lemah. Apa kegunaan akal? Ulama tasawuf kata al-aqlu lil ma'kulat. Akal itu kerjanya, kemampuannya menerima yang perkara-perkara masuk akal. Tak masuk akal tak boleh terima. Ni. Tapi hati tuan-tuan lebih canggih. Perkara yang akal tak boleh terima, hati boleh terima. Kan cerita Abu Bakar bila dengar ayat, turun ayat al-yawma akmaltu lakum dinakum, itu Abu Bakar seorang menangis, sahabat lain gembira. Kenapa? Sahabat-sahabat lain guna akal, gembira karena agama sudah sempurna. Tapi Abu Bakar dia guna hati, dia dapat kepahaman yang khusus, yang ayat itu menandakan kewafatan Rasulullah sudah hampir. Sebab itu beliau menangis. Jadi hati itu tuan-tuan kemampuannya canggih. Apa yang akal tak boleh faham, hati boleh faham. Sebab itulah digelarkan oleh Allah dengan gelaran ulul albab. Cuma kalau tuan-tuan tengok terjemahan dalam Quran, terjemahan ke bahasa Malaysia, terjemahan itu tak tepat. Sebenarnya ulul albab ini ialah satu golongan umat Nabi Muhammad yang melakukan zikir dan tafakur. Zikir dan tafakur mereka diterima oleh Allah, mereka disampaikan oleh Allah ke tingkat tadzakur, mereka disampaikan oleh Allah ke tingkat ihsan, dapat mengenal Allah dengan cara musyahadah. Iman mereka jadi iman yang sempurna. Sebab itulah digelarkan ulul albab. Sebab itu tuan-tuan, orang yang beriman di akhirat besok ada dua golongan. Bismillahirrahmanirrahim. As-sabiqun as-sabiqun. Bismillahirrahmanirrahim. Fa ashabul maimanah ma ashabul maimanah. Was-sabiqun as-sabiqun ulaikal muqarrabun. Fa ashabul maimanah, golongan orang yang sebelah kanan. Alangkah bahagianya mereka kerana mereka dimasukkan oleh Allah ke dalam surga. Tetapi tuan-tuan, Allah sebutkan golongan yang kedua, orang beriman yang mempunyai kedudukan yang tinggi, derajat yang tinggi, disebut as-sabiqun as-sabiqun ulaikal muqarrabun fi jannatin na'im sullatum minal awwalin wa qalilum minal akhirin. Golongan as-sabiqun, mereka lah orang-orang yang hampir kepada Allah, golongan muqarrabun. Mereka diletakkan oleh Allah fi jannatin na'im. Bilangan mereka ramai di awal zaman Islam dan begitu sedikit bilangan mereka di akhir zaman Islam. Jadi tuan-tuan, ahli zikir ini akan dimasukkan Allah dalam golongan daripada muqarrabun. Sebab itu dimulakan dengan as-sabiqun as-sabiqun. Apa makna sabiqun? Sahabat pernah bertanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, apa makna sabiqun dalam ayat ni? Rasulullah kata mufarridun. Apa makna mufarridun ya Rasulullah? Kata Rasulullah, adz-dzakirun Allah katsiran wadz-dzakirat. Mufarridun itu ialah orang-orang lelaki perempuan yang banyak berzikrullah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, memanglah zikrullah itu
satu-satunya amalan yang memperkasakan iman. Sebab itulah Allah sebutkan di dalam Quran, orang yang sentiasa zikir akan hatinya akan tenang dan sentiasa dapat hidayat daripada Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul innallaha yudhillu man yasha wa yahdi ilahi man anab alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidzikrillah ala bidzikrillah tatma'innul qulub. Ketahuilah sesungguhnya Allah akan menyesatkan orang-orang yang dikehendaki untuk disesatkan, dan Allah sentiasa memberi hidayat kepada orang-orang mukmin yang benar-benar anaba ilahi, kembali kepada Allah zahir dan batinnya, melakukan inabah. Mereka itulah orang-orang yang beriman, beramal soleh, hati mereka mutmainnah dengan zikrullah, bukan mutmainnah dengan solat, ya. Alladzina amanu wa tatmainnu qulubuhum bidzikrillah ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Orang yang berzikir ni tuan-tuan sampai ke tingkat mutmainnah, hati mutmainnah, tentunya diiringi dengan taubat. Taubatnya itu bukan hanya diterima oleh Allah, tapi ditingkatkan oleh Allah ke tingkat yang sempurna, yang dikenali dengan inabah. Wa yahdi ilaihi man anab, bukan man tabah, wa yahdi ilaihi man anab. Kita ni taubat, jarang di antara kita melakukan inabah, ya. Taubat itu ada 3 peringkat tuan-tuan, ya. Di bawah itu taubatun, asalnya taba yatubu taubah. Yang lebih baik inabatun, anaba yunibu inabah. Inilah, kalau kita berzikir tuan-tuan, kita asaskan zikir kita di atas taubat, sehingga taubat kita itu meningkat kepada inabah, ya. Syekh Luqman Hakim dia nasihatkan anaknya, wattabi man anaba ilayya, wattabi man anaba ilayya. Kita diperintah oleh Allah supaya ikut orang yang melakukan inabah ilallah, melakukan inabah, ya. Wattabi man anaba ilayya, bukan taubat, ya, tapi inabah. Jadi taubat itu di bawah, ya. Inabah ini taubat yang lebih sempurna, zahir dan batin, ya. Kemudian akhir sekali aubah. Ini taubat Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul, seperti Nabi Allah Sulaiman, ya, atau Nabi Allah Ayub disebut dalam Quran, ni'mal abdu innahu awab. Karena awab ini ialah Nabi yang benar-benar bersih daripada apa saja dosa, ya, dan menyerah diri sebagai hamba Allah yang sempurna. Kita berbalik semula tadi tuan-tuan, ya. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidzikrillah ala bidzikrillah tatma'innul qulub. Beriman, beramal saleh, hati mutmainnah dengan zikrullah, sempurna iman. Bila hati kita dah mutmainnah, apa yang kita akan dapat tuan-tuan? Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah
fadkhuli fi ibadi fadkhuli jannati. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa, wahai hati, wahai roh yang mutmainnah. Karena tadi beriman, beramal saleh, berzikir sampai hati mutmainnah. Kita dipanggil oleh Allah, dijemput oleh Allah. Irji ila rabbiki, kembalilah kamu pada Tuhan kamu Allah. Makna kembalilah kamu mengenal, menghadap Allah, Tuhan kamu Allah seperti dulu, sebelum roh dimasukkan ke dalam tubuh. Ayat 172 surah Al-A'raf tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa id akhadha rabbuka min bani adam min zuhurihim dzurriyyatahum wa asyhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala syahidna. Irji'i ila rabbiki, kembalilah kamu mengenal, menghadap Tuhan kamu Allah seperti dulu, sebelum masuk ke tubuh. Radiyatan mardiyah, dalam keadaan redha dan diridhai oleh Allah. Fadkhuli fi ibadi, masuklah dalam kumpulan hamba-hambaku, sampurna kehambaan kita. Fadkhuli jannati, masuklah dalam surgaku. Di dunia surga musyahadah, di akhirat surga sebenar dan dapat melihat zat Allah dengan mata kepala bagi orang-orang yang hampir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kan begitu hebat tuan-tuan, orang-orang yang berzikir, tafakur terus menerus. Jadi kesimpulannya, apa yang telah saya terangkan tadi betul lah. Dengan amalan zikrullah, dengan rahmat Allah, pimpinan, guru, insya-Allah iman kita akan diperkasakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Bukan saja iman kita diperkasakan oleh Allah, dosa-dosa kita akan diampunkan oleh Allah. Taubat kita akan ditingkatkan oleh Allah daripada taubat kepada inabah, bersih. Hati kita jadi mutmainnah. InsyaAllah kita akan jadi seorang mukmin seperti yang Allah sebut dalam ayat 112 surah Al-Baqarah. Ayat ini sangat penting, ya. Masing-masing kita hendaklah bercita-cita, aku nak jadi orang mukmin seperti yang Allah sebut dalam ayat 112 surah Al-Baqarah. Bismillahirrahmanirrahim. Bala man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbih wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Bahkan orang mukmin yang benar-benar menyerahkan diri zahir dan batin menjadi hamba Allah, sebaik-baik hamba Allah, padahalnya ia seorang muhsin, maka segala pahala amalannya disimpan di sisi Tuhannya Allah, kerana hatinya berhati ikhlas. Amalan orang yang hati ikhlas, pahalanya disimpan terus oleh Allah, tidak dicatat oleh malaikat. Wala khaufun alaihim wala hum yahzanun, tak ada apa juga yang menakutkan dan mendukacitakan hati mereka. Lengkap tuan-tuan, ayat 112 surah Al-Baqarah. Bercita-citalah, berdoalah, ya Allah, Engkau jadikan aku seorang mukmin seperti yang kau sebut dalam ayat 112 surah Al-Baqarah. Amin, insya-Allah. Jadi saya fikir setakat inilah untuk malam ni. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna wahatina li ikhwana akhwatina wal muallimina wal masyayikhina wal muslimina muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin.
اللهم إنا نسأل التوبة والإنابة استقامة على شريعة الغراء والطريق البيضاء. اللهم اجعلنا مستقيما ولا تجعلنا سقيما على الحق. اللهم من علينا بالفتوح تامة استقامة على شريعة الغراء والطريق البيضاء. اللهم تفعل علينا أكمل الفتوح واسرح صدورنا والشرور. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا يا أرحم الراحمين. اللهم يا الله يا رحمن الرحيم يا هادي المضلين ويا ناصر المسلمين ويا رحم الضعفاء والمساكين اجعلنا من أوليائك المتقين واحشرنا في زمرة المقربين وارزقنا خير الدارين وفقنا من شر الكونين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. صلاة